Okay, hai semua. Di dalam video ini, Madam akan tunjukkan bagaimana kita membuat pengiraan yang terlibat di dalam eksperimen 2. Okay, so as you can see here, this is all the data that I have. I have the data for mass of sodium carbonate, and I also have the data for hydrochloric acid solution. Okay, so next thing that we need to find is the mole of sodium carbonate. Okay, so macam mana kita hendak mengira mole of sodium carbonate? Okay, mole sodium carbonate adalah sama dengan, okay, kita ingat semula apakah rumus untuk mencari mole. Okay, rumus untuk mencari mole adalah mass of solute. Kita pun cari bukan mass of solute tapi lebih kepada mass of Na2CO3 over molar mass. Okay, molar mass gram per mole lah. Okay, ini dalam bentuk gram. So mass kita tadi adalah 1.3001 gram. Kita bahagi dengan okay, molar mass untuk sodium carbonate. So, molar mass untuk sodium carbonate, kalau kita kira, kita akan dapat 106 gram per mole. So, gram mati gram, tinggal 1 per mole. 1 per mole menjadikan unit dia adalah mole. Manakala 1.3001 bahagi 106, kita akan dapat 0.0123 mole. Ambil beta take 4 decimal places. Okay. So 0.0123 mole. Ini kita copy dan masukkan dia di sini. Okay. Okay, di situlah 0.0123 mole. Okay, next. Mari kita cari molarity of sodium carbonate. So, untuk mencari molarity sodium carbonate, okay, rumusnya adalah mole of solute. So, our solute here is NO3. So, ini dalam bentuk mole. Over volume of solution. Dalam bentuk L. Okey, kalau kita masih ingat masa kita buat eksperimen tu, kita akan masukkan sodium carbonate tadi kan, Na2CO3, kita larutkan dia dalam beaker dan kita masuk dalam ni. And then we fill, tekan di graduated mat. So we fill the water up to the graduated mark, which equivalents to 250 ml. Maksudnya the whole solution adalah 250. Jadi masukkan mol tadi 0.0123 mol dan kita bahagi dengan bukan 250 tetapi 0.250 liter sebab dia mesti di dalam liter. So kalau kita kira, kita akan dapat 0.0492 mol per liter. So inilah concentration untuk apa yang kita buat tadi lah. Okay. So seperti biasa, data ini kita ambil, kita copy dan kita pastekan di sini. Oops. Okay. So inilah dia jawapannya. Right? So there you go. Untuk A kita dah pun berjaya dapat. Okay, kita tanda hijau. Hijau ni maksudnya tada, kita dah siap. Okay, next we go to B. Okay, kita hendak mencari apa kita nak cari? Kita nak cari average volume of hydrochloric acid. So untuk mencari average volume of HCl, kita akan gunakan bacaan 1, bacaan 2 dan bacaan 3.
So, macam mana kita nak kira average? Okay. Sama dengan 12.30 mililiter tambah dengan 12.20 mililiter tambah dengan 12.20 mililiter. Kita averagekan dia, so kita kena bahagi dengan 3. Maka berapakah jawapan yang kita akan perolehi? Okay, kita akan dapat 12.2. Kalau ikut dalam kalkulator 3. Jangan ambil panjang-panjang. Kita just ambil 2 decimal places. Okay, ingat 2 decimal places. Wajib 2 decimal places. Okay. So 12.23. Okay. Untuk pengiraan, awak kena tunjuk juga. Okay, you must show how the pengiraan goes. And then jangan hanya terus masuk dekat sini sahaja. Itu salah. Awak memang kena tunjukkan juga macam mana awak dapat 12.23 itu. Okay, so ini pun kita dah dapat. So, we are done with this thing. Alright, good. Okay. So sekarang kita hendak kira molarity of hydrochloric solution. So macam mana kita hendak mengira molarity ini? Okay. Alright. So dalam eksperimen ini apabila kita hendak mengira molarity solution, okay, for B kan. First thing first yang awak kena buat adalah awak kena bagi dia punya balanced equation. So, dalam eksperimen ini kita ada Na2CO3 tambah dengan hydrochloric acid dan hasilnya adalah NaCl tambah CO2 tambah H2O. Okay. I try to bring everything in the middle. Sorry. Okay. Kita bawa ke tengah sikit. Resize sikit. Okay. Alright. So this is it. Alright. Okay. So kita kena seimbang kiri dan kanan. Okay. Kalau kita selalunya kita akan madam galakkan pelajar seimbangkan semua kecuali O dengan H dahulu. Okay, so maksudnya kita mulakan dengan sodium dulu. Okay, kalau kita lihat, sodium kita di sini ada 2. Tapi di sini hanya ada 1. Okay, ini tidak seimbang. Maka kita hendaklah letak 2 di sini. Okay, kita hendak letak 2 di sini. Okay, kemudian kalau kita lihat karbon pula. Okay, karbon di sini ada 1. Sebelah pun ada 1. Okay, 1 dengan 1 means tidak perlu kita seimbangkan lah. Okay, kemudian di sini kita ada klorin 1. Di sini kita ada klorin 2. Okay, kenapa 2? Sebab ni lah tadi kita dah letak situ, so dia 2. Maka tak seimbang, kita kena letak 2 di depan ini. So kita akan dapat 2 di sini. Okay, sekarang kita tengok H pula. Okay, H. Okay, H kita ada. Kita lihat. Sini ada 2. Dan di sini juga ada 2. So, seimbang. Manakala O, di sini ada 3. Di sini, ada 2. Okay, jangan panik semua sebab kita ada 1 lagi O di sini. C1. So, kalau kita tambah, ini juga akan jadi 3. So, seimbang 3 di sebelah ini. Maka, inilah equation kita. Equation sangat penting ya. Sebab kita perlu tahu macam mana nak kira molarity ini. Alright? Okay.
So sekarang kita boleh gunakan, okay, sebelum tu, ini adalah base dan ini adalah acid. Proses ini dikenali sebagai neutralization. Okay, neutralization ni dia ada satu rumus atau kaedah yang mudah lah. Awak boleh guna perbandingan juga, tetapi Madam nak introduce rumus yang selalu kita gunakan dalam titration, iaitu MAVA equals to MVBB equivalent to A over B. So, A apa, B apa? Okay, A adalah stoichiometry untuk stoichiometry acid dan B adalah stoichiometry base. Okay, so mari kita kira. Okay, MA ini pula merujuk kepada molarity acid dan ini volume acid. So A tu acid lah, B tu base. Sama juga MB ini molarity base. Ini volume base. Okay, so mari kita kira. Okay, previously kita memang dah dapat molarity acid. Kita belum dapat molarity acid. Itu yang kita nak cari. Okay, volume acid. Untuk volume acid, kalau awak masih ingat tadi kita dapat berapa? Ini dia, volume acid 12.23. Okey, ini kita punya perkiraan sekarang based on titration. So titration tu yang masa kita buat inilah. And then dengan ini kelalangkon. Okey, ini kita punya sodium karbonat yang kita letak 25 ml. Kita pipette 25 ml. So this is our hydrochloric acid and we do the titration until you get the orange color. Itu yang kita buat hari tu. Okay. So, dalam kita punya pengiraan, MA kita tidak tahu berapa. Okay, VA kita, acid tadi adalah 12.23 mililiter. Okay, bahagi dengan, alright, apakah molarity kita punya sodium karbonat? So, kalau kita patah balik, molaritinya adalah 0.0492. So, masuk 0.0492 M molarity. Dan volume yang kita guna adalah ini. Okay, kita tumpukan di sini, bukan 250. Sebab kita tidak titrate 250. Tetapi kita titrate 25 ml. So, letak di sini. Sama dengan, okay, stoichiometry acid adalah merujuk kepada ini. Maka, dia adalah 2 over stoichiometry untuk sodium karbonat adalah 1. So, letak di sini 1. Okay, jom kita kira bersama-sama. Berapakah molarity acid yang kita perlukan? Darab 25 darab 2 bahagi 12.23. Okay, so mengikut pengiraan Madam dan dapat 0.2011. Kita ambil 4 decimal places saja. And there you go. This is the answer that we are looking for. Exactly mengikut menurut pembantu makmal memang mereka sediakan 0.2 molar. So this is it. Alright. So itulah calculation yang kita perlukan. Alright. Okay. So ada satu soalan Madam nampak tadi. Ini dia. Does the addition of water in the precaution step affect the result of the titration? The answer is
No, okay, dia tak akan terlibat. Okay, tapi kenapa itu? Madam nak awak semua cari. Alright? Okay. So, seterusnya, Madam hendak explain mengenai apa nama dia ni? Precaution. Oops. Okay, precaution. So, precaution ni ada banyak. Okay, ada banyak yang kita boleh buat sebagai precaution. Satu, kita kena keep swirling the conical flask. Madam nak padam lah. Tak cantik. Okay, kita type pula. Okay, alright. Kita turunkan dulu. Okay. Kita bagi 25. Alright. So, nombor 1. Swirl the conical flask to ensure all the base and acid reacts to each other. Acid reacts fully to each other. Okay, so dia boleh fully reacted lah. Okay, kedua, apa lagi kedua? Swirl conical flask. Kedua, do not forget to put the white tiles below the conical flask. Okay, while doing the titration. Ni penting sebab kegunaan white tiles tu untuk kita nampak apa nama ni? Nampaklah dia punya perubahan warna tu dengan jelas. Okay. Number 3. I'm hungry. Number 3. Daddy, I'm hungry. Okay. Daddy, Number 3, kita akan letak apa I'm hungry. Kita akan letak I'm hungry. sekejap madam nak ingat dulu. Do not forget to put the white tiles below the conical flask while doing the titration. First. Yang ketiga, okay. Daddy, Rinse the wall of the conical flask to ensure all the acid and base react. Okay, number 4. Okay, number 4 tu nanti kita sambung lagi lah dalam perbincangan di kelas. Okay, itu saja semua. Terima kasih.